Jika anda klik pada thumbnail video ini mungkin ada timbul beberapa soalan di minda seperti Eh Putrajaya ada monorail? Ataupun eh, kenapa monorail tak sesuai untuk Putrajaya? Tidak kira apa pun persoalannya monorail adalah satu kesilapan bagi sebuah bandar yang terancang dengan jalan yang begitu lebar Dengan penduduk seramai 109,202 orang Hanya kira-kira 5% daripada saiz populasi ibu kota Kuala Lumpur Monorail Putrajaya ialah laluan transit yang telah dibatalkan yang berada di dalam wilayah Persekutuan Putrajaya Pusat Pentadbiran Kerajaan Pusat Malaysia Putrajaya terletak kira-kira 25km selatan ibu kota KL di antara KLCC dan KLIA iaitu lapangan terbang-terbang Sekolah Lumpur Monorail sepatutnya menjadi tulang belakang sistem transit di Putrajaya dengan jangkaan uh, 70% daripada penduduk di Putrajaya menggunakan pengangkutan awam menjelang 2020 tapi tak jadi pun. Penangguhan projek monorail bersama-sama dengan perkhidmatan bas yang tidak cekap menyebabkan 85% penduduk Putrajaya pergi bekerja dengan kereta atau motosikal. Apakah punca penangguhan uh, monorail Putrajaya dan apakah penyelesaian uh, transit yang terbaik untuk Putrajaya Mari berjalan di pusat pentadbiran kerajaan kerana projek monorail telah dibatalkan serta mencadang jenis pengangkutan awam yang lebih sesuai untuk bandar seperti Putrajaya ini Kuala Lumpur pernah menempatkan semua kementerian dan agensi selepas negara mencapai kemerdekaan. Pada awalnya, kementerian berada di dalam bangunan Sultan Abdul Samad dan ada sebahagian yang terletak di rumah persekutuan ataupun Federal House yang berdekatan. Pusat Bandar Damansara yang siap pada tahun 1984 yang lama menempatkan pejabat-pejabat kerajaan bagi menampung perkhidmatan yang semakin bertambah. Sementara itu kesesakan jalan raya dan pertambahan penduduk menjadikan pergerakan di dalam bandar lebih perlahan daripada tahun-tahun sebelumnya. Oleh itu terdapat keperluan untuk memindahkan pejabat kerajaan dari Kuala Lumpur ke sebuah tempat yang baru. Bangunan kementerian, agensi dan mahkamah akan dipindahkan ke bandar baru manakala istana negara dan parlimen akan kekal di Kuala Lumpur. Pada tahun 1993, keputusan telah dibuat untuk memindahkan sebahagian besar kementerian dan agensi kerajaan ke sebuah tapak baru 25 km di selatan ibu kota. Tapak di mana Putrajaya dibina pada hari ini pernah menjadi sebuah ladang kelapa sawit bernama Perang Besar yang terletak di utara Sepang. Perang Besar iaitu nama yang digunakan untuk merujuk kepada Perang Dunia Pertama aa, sebelum tahun 1940-an Sebelum sebuah perang global yang lebih besar dan lebih meluas meletus pada antara tahun 1938 dan 1935 Pencarian tapak pusat pentadbiran baru berlaku semasa lapangan terbang yang baru 57km di selatan aa, KL iaitu KLIA masih dalam pembinaan Memandangkan Perang Besar terletak di lokasi yang strategik antara Kuala Lumpur di sebelah utara dan KLIA di uh, lapangan Terbang uh, baru di sebelah selatan Perang Besar telah dipilih sebagai pusat pentadbiran uh, baru pada tahun 1994 dan dinamakan semula sebagai Putrajaya Pada akhir abad ke-20, uh, Monorail dianggap sebagai sebentuk pengkutan awam yang begitu moden dan futuristik pada mulanya monorail lebih cenderung uh, menjadi sebagai uh, tarikan pelancongan, terutamanya di Disneyland ataupun The World Expo di Seattle, Amerika Syarikat, dan bukanlah sistem pengangkutan awam yang serius. Semua itu berubah apabila sebuah syarikat Jepun Hitachi membangunkan uh, monorail jenis mendakap ataupun straddle monorail pada tahun 1960 dan pada tahun 1964 laluan monorail pertama di Asia telah dibuka menghubungkan lapangan terbang Haneda dan stesen Hamamatsucho di Tokyo. Terdapat contoh-contoh monorail yang lain seperti yang ada di Osaka, di Chongqing dan juga Bangkok Yellow Line yang baru dibuka pada Jun 2023. Saya ada bercerita mengenai sejarah dan juga latar belakang monorail yang lebih mendalam di dalam dunia ini, di dalam video ini untuk menyelami rasulnya kenapa uh, perlunya membina monorail. Uh, dia punya link akan muncul secara di sini. Pembinaan monorel Putrajaya bermula pada tahun 2003 dan dijangka siap dalam tempoh 30 bulan. Terdapat dua laluan monorel yang dirancang di Putrajaya. Terdapat dua laluan monorel yang dirancang di Putrajaya. Satu laluan bermula dari Putrajaya Central di sebelah barat ke Presiden Diplomatik di Timur Laut sepanjang 13.2 km. Laluan kedua yang lebih pendek menghubungkan pejabat kerajaan di prinsip 5 bertemu dengan laluan pertama di depan Istana Kehakiman dan berakhir di Persimpangan Lebuh Wadi Ehsan di timur panjangnya 6km Monorail Putrajaya akan menjadi satu-satunya monorail dengan terowong bawah tanah antara Istana Kehakiman melalui Masjid Putra berdekatan dan berakhir uh, berhampiran Pausa I e. Monorail Putrajaya disasarkan siap pada penghujung tahun 2004 dan dibuka kepada orang ramai pada, ta pada tahun 2005 Pembinaan berjalan dengan begitu rancaknya sehingga sesuatu berlaku pada tahun 2004 Merupakan salah satu tinggalan yang mana pernah menjadi salah satu tapak aa, pembinaan aa, projek Monorail Putrajaya dan tertangguh sejak tahun 2005 kat belakang ni tapi tak nampak macam terbengkalai sebab tapaknya kurang nampak kemas dan ter, terjaga. Tidak seperti uh, projek-projek transit yang lain yang ada di Malaysia yang di, yang dibincangkan dalam channel ni, Monorail Putrajaya merupakan satu-satunya projek transit yang dibatalkan semasa dalam pembinaan. Pada Ogos 2004, pembinaan monorail tiba-tiba terhenti sebab rasmi isu kewangan. Yang hairannya Harga dua uh, sumber pendapatan kerajaan yang utama iaitu minyak mentah dan juga plastik iaitu komponen utama barang uh, elektronik meningkat akibat perang di Iraq pada waktu tersebut. Harga minyak mentah meningkat daripada 30 dolar Amerika pada Januari 2003 kepada 50 dolar Amerika pada Januari 2004. Wang mungkin bukan satu-satunya punca tetapi siapalah yang tahu sebab pejabat Ketua Audit Negara tidak menemui sebarang dokumen mengapa pembinaan monorail Putrajaya terhenti secara tiba-tiba Tak jumpa pun kertas apa-apa Peralihan jawatan Perdana Menteri pada tahun uh, 2003 Mungkin menjadi salah satu sebab utama penangguhan Tetapi saya tak mahu bercerita berbicara tentang benda itu lebih mendalam Siapa yang lebih tahu tentang benda ini Bolehlah bercerita berperang di ruang komen komen di bawah Terdapat tiga sebab mengapa penggunaan uh, pengangkutan awam kekal rendah Di Putrajaya walaupun Monorail Putrajaya siap uh, Faktor yang pertama uh, Jumlah penduduk Penduduk Putrajaya adalah 109,202 orang mengikut bancian terkini pada tahun 2020. Sebagai perbandingan, KL mempunyai 1.9 juta penduduk iaitu 20 kali ganda daripada Putrajaya. Mengikut data terkini, secara purata 46,000 orang menaiki monorail KL setiap hari dan penduduk yang rendah bermaksud permintaan untuk sistem... Uh, transit berkapasiti tinggi atau sederhana akan lebih rendah juga yang membawa kepada faktor yang kedua iaitu kurangnya kesalinghubungan dengan rangkaian transit di Lemah Kelang LRT MRT Monorail Putrajaya hanya bersambung dengan KL Air Transit di Putrajaya Central dan harga tiket KL Air Transit mahal mencanak. Saya ada mengulas tentang uh, KL Air Express di dalam video sebelum ini dan menceritakan mengapa tiket KL Air Express sangatlah mahal. Pautannya, link yang akan muncul secara magic di sini. Selepas pembinaan Monorail Putrajaya dihentikan bas terpaksa menjadi mod pengangkutan awam yang utama Perkhidmatan bas yang tidak mencukupi dan jadual yang tidak menentu menyebabkan purata penumpang harian Nadiputra iaitu bas di Putrajaya berkurangan daripada 4,203 orang pada tahun 2017 kepada 1,450 orang pada 2019 dan berkurangan lagi kepada 920 orang pada tahun 2022 iaitu tahun terakhir operasi Nadiputra sebelum Rapid KL mengambil alih dengan melihat peta pengangkutan awam Putrajaya, laluan kereta api dan bas hanya dirancang sebagai tangkap muat. Jalan yang lebar untuk kereta berada di tengah-tengah bandar manakala stesen kereta api terletak di pinggir bandar. Memandu di jalan raya adalah lebih selesa daripada menunggu bas nadi Putra yang perlu imbas kod QR semasa masuk sehingga tahun 2022. Beralih kepada nombor yang ketiga, jalan yang lebar menyebabkan permintaan terdorong ataupun induced demand menjadikan lebih banyak kereta uh, di atas jalan raya. Jalan yang luas akan menarik ramai orang untuk memandu kerana terdapat uh, ruang yang banyak untuk lebih banyak kereta di jalan raya. Ditambah lagi dengan cuaca Putrajaya yang panas terik dan sistem bas yang tidak cekap, tak heranlah hampir tak ada orang yang menaiki bas. Menurut laporan Ketua Audit Negara uh, 2021 menyebut bahawa pelan induk pembangunan 1995 menetapkan pembangunan Putrajaya yang bebas dari kesesakan, pencemaran udara dan bunyi melalui sistem pengangkutan yang komprehensif pipimpam, pipimpong. Penangguhan monorail Putrajaya menyebabkan kerajaan kerugian 797.18 juta ringgit, tidak termasuk kos penyelenggaraan terowong, kos park and ride dan kos-kos tersembunyi yang lain. Selepas penangguhan pada tahun 2004, adakah ada usaha untuk memulakan semula pembinaan monorail di Putrajaya? Terdapat banyak kata-kata dan janji manis Uh, untuk memulihkan projek Ponoda Putrajaya tetapi janji sahaja hanyalah janji. Tahun-tahun berlalu dan tiada kemajuan dalam projek yang terbengkalai begitu lama. 800 juta ringgit telah dibelanjakan untuk jambatan keluli yang tidak berguna dan terowong yang tak memberi khidmat kepada apa-apa pun. Sebarang potensi Bonoril Putrajaya akan disiapkan satu hari nanti uh, adalah begitu tipis memandangkan pembekal kereta api monoril iaitu Skomi Rail Berhad telah pun gulung tikar tutup kedai pada uh, Mei 2019. Ibu kota dan pusat pentadbiran yang terancang di seluruh dunia sering punya isu pengangkutan awam di dalam perancangan bandaraya uh, walaupun dicanang sebagai sebuah bandar terancang. Bukan hanya berlaku di Putrajaya saja. Isu pengangkutan awam yang direka bagi celaka di sebuah bandar terancang berlaku kerana fokus pembangunan adalah pada seni bina dan reka bentuk yang gah dan bukannya mendahulukan pertimbangan manusiawi dan aktiviti sosial seharian. Canberra ibu kota Australia dengan reka bentuk yang elegan mempunyai stesen kereta api sementara yang telah beroperasi sejak 1966 di lokasi sementara. Astana ibu kota Kazakhstan direka sebagai sebuah bandar terancang di tepi tasik diinspirasi oleh pembangunan Putrajaya. Pembangunan LRT Astana telah ditangguhkan pada 2019 kerana isu kewangan dan rasuah, salah guna kuasa, sebat duit projek, suap kroni didakwa sebagai punca kelewatan. Bunyinya macam sama kat mana? Tiang-tiang kelabu yang ditinggalkan oleh projek LRT yang belum siap meninggalkan kesan di Astana sebagai simbol rasuah dan salah urus kewangan. Seperti dua contoh yang disebutkan sebelum ini, ibu kota terancang ataupun bandar pentadbiran yang terancang selalunya mempunyai perancangan dan reka bentuk pengangkutan awam transit yang bermasalah. Oleh itu, seperti yang kita ketahui bagi ibu kota terancang selalunya mempunyai rangkaian transit yang begitu berterabur apakah langkah-langkah yang perlu dibuat seterusnya? Sekiranya monorail bukanlah jenis transit yang sesuai untuk Putrajaya, mungkinkah ada jenis transit lain yang lebih sesuai? Sistem transit yang fleksibel untuk hari bekerja yang ramai orang dan malam yang sepi dan hujung minggu yang lengang dan boleh membawa ramai orang semasa acara khas seperti contoh sambutan Hari Merdeka dan Bazar Ramadan. Oleh itu, apakah sistem transit yang sesuai untuk Putrajaya? Bandar kembar Putrajaya itu Sejong City iaitu pusat pentadbiran Korea Selatan mungkin boleh memberi inspirasi. Sejong BRT ialah transit atau bas atau BRT yang menghubungkan Sejong City dengan bandar berdekatan Daejeon di mana terdapat stesen kereta api berkelajuan tinggi iaitu KTX dan lapangan terbang. Terdapat 3 laluan bas dalam BRT yang menghubungkan pusat bandar Sejong dengan Daejeon dan bandar-bandar sekitarnya. -bandar Walau bagaimanapun maklumat Sejong BRT dalam bahasa Inggeris adalah begitu sedikit kerana kurang pelancong yang melawat Sejong City berbanding Seoul atau Busan. Geura, Sejong City BLTA, gua ng web page-innde orient sigani gollimnira. Membina semula jalan raya dengan laluan BRT di Putrajaya boleh dilaksanakan munasabah dan kosnya berbatutan. Jalan di Putrajaya lazimnya mempunyai tiga ataupun empat lorong yang cukup lebar untuk dibina satu lorong BRT. Menukar satu lorong kepada lorong BRT akan meningkatkan kelajuan bas sekaligus menggalakkan lebih ramai orang menaiki pengangkutan awam. Orang Putrajaya tahu tempat letak kereta memang bermasalah pada waktu bekerja. Tak ada kosong. Terowong bawah tanah yang sepatutnya digunakan oleh monorail masih terjaga dan di dalam keadaan baik. Terowong bawah tanah boleh tukar kepada lot uh, terowong BRT tapi pastikan kena guna bas elektrik atau satu bangunan kemudian akan bau macam stesen bus express sebab asap. Laluan BRT boleh dipanjangkan dari Presint Diplomatik ke Stesen Kajang untuk sambungan ke KTM Komuter ETS dan MRT Laluan Kajang. Oleh itu BRT ialah penyelesaian transit yang paling sesuai untuk Putrajaya. Kos pembinaannya rendah, kos penyelenggaraannya rendah, fleksibel bagi menghadapi perubahan jumlah penumpang, tak ramai, kejap, tak ada orang dan mengurangkan kebergantungan terhadap kereta. Tinggalan pembinaan monorail Putrajaya adalah peninggalan orang-orang dahulu yang pernah membayangkan masa depan iaitu hari ini. Mereka mungkin membayangkan monorail bergerak bangga di Putrajaya tetapi mereka mungkin tidak menjangkakan Putrajaya akan mengalami kesesakan trafik yang teruk seperti KL juga. Sistem transit yang manakah yang lebih sesuai untuk Putrajaya? Monorail atau BRT? Boleh komen di bawah. Jikalau anda ingin melihat tinggalan monorail Putrajaya, terdapat beberapa tempat yang boleh dikunjungi. Peninggalan yang paling jelas ialah jambatan monorel Putrajaya yang terletak berhampiran Masjid Sultan Zainal Abidin atau Masjid Besi. Satu lagi peninggalan ialah platform monorail di atas Putrajaya Central yang boleh dilihat dari stesen MRT Putrajaya Central. Terdapat portal terowong monorail di sekitar bandar yang tidak dibuka kepada orang ramai. Terima kasih banyak kerana menonton. Saya harap anda belajar sesuatu yang baru tentang monorail Putrajaya dan memahami mengapa monorail bukanlah transit yang paling sesuai untuk pusat pentadbiran persekutuan. Terima kasih kerana menonton dan jumpa lagi dalam video akan datang.